Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkongsian kali ini bagaimana cikgu-cikgu nak menghantar tugasan ataupun menghantar nota dalam bentuk PowerPoint, Word, PDF dan sebagainya kepada murid kita. Dan bahan-bahan tersebut berada di dalam laptop ataupun PC. Okey, kalau kita lihat pada pembinaan bahan guru. Okey, kita akan masukkan semua bahan-bahan item yang ada ni dan last sekali dia minta pautan bahan sedangkan bahan tersebut berada di laptop ataupun PC kita. Jadi kita akan buka tab baru, new tab. Masuk dalam drive, Google App dan ke drive. Klik drive. Okey, bahan kita berada di luar, contohnya di laptop kita ni. Ini saya buat contoh PowerPoint. Okey. Kita akan upload PowerPoint tersebut. My Drive. Dia ada upload file. Klik upload file. Dan kita pergi bahagian desktop. Cari PowerPoint. Okey. Ini adalah PowerPoint. Double click PowerPoint. Okey. Ini adalah kita boleh buka lah. Dah upload, kita boleh buka. Sekarang ni bagaimana kita nak ambil link? Dia ada tepi ni. More, dia ada share. Ha, di PowerPoint ni dia ada setting tepi, share. Klik share untuk dapatkan linknya. Okay. Bahagian bawah dia ada restricted tick. Dan kita tukar Ministry of Education of Malaysia ni kepada anyone with the link. Klik dan anyone, kita copy link. Copy link, done. Barulah kita masuk dalam form. Kita masukkan contohnya G4 untuk bahasa Melayu. Ni saya buat contoh ya. Kata sendi nama. Tingkatan 2. Okey, ni adalah tak ada dalam ni. Kalau tak ada dalam ni, boleh buat contohnya nota. Dan akhir sekali, pautan bahan. Kita paste yang short, bukan short, yang URL. Kita klik submit. Selepas selesai kita submit, kalau kita buka, contohnya dalam tingkatan 2 bahan yang kita hantar. Eh. Klik tingkatan 2. Dan bahan dia tak sampai lagi sebab kena tunggu 15 minit ataupun admin boleh refresh data. Bila kita refresh data, okay, bahan pada bila telah dihantar, subjek, tajuk, jenis bahan, nota dan bahan pautan. Ha, murid boleh kliklah dan boleh download PowerPoint tadi. Dengan syarat, cikgu kena share to public, tak boleh restricted. Okey. Boleh diakses oleh murid sama ada PowerPoint, Word, PDF dan sebagainya bila kita share. Okey. Itu adalah perkongsian kali ini dan ada cikgu tanya. Bila kita masuk tingkatan 4, kita tengok tab kita ni salah. Ah ni, contohnya bahan tingkatan 22. Macam mana kita nak backy? Untuk backy, kita klik button edit. Dan kita bawa ke, contohnya ke sini. Yang ni kita nak edit. Klik dan klik antara dua-dua ni. Dan kita backspace satu. Ah, dah siap. Senang je. Contohnya untuk tingkatan, di tingkatan 5 pun ada salah. Ah, 22. Ah, saya silap. Double klik. Okay, klik edit. Masuk semula dalam tingkatan 2 ni dan klik antara ataupun depan. Tekan delete. Dah selesai. Akhir sekali tingkatan 5. 5 dah. Tingkatan 6. Sama je proses dia. Edit dan kita buang yang tengah yang silap.
Okey, itu adalah perkongsian kali ini bagaimana cikgu nak menghantar bahan-bahan daripada laptop, daripada PC kepada murid. Untuk mendapatkan pautan bahan, kita perlu upload muat naik ke Google Drive kita. Daripada Google Drive, kita share untuk dapatkan link ataupun pautan. Sekian untuk perkongsian pada kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.